mati lagi. Ya, mati dia. Baju dia pakai baju, dia tak pakai baju kan? Baju dia pakai baju. Dia tadi je. Mati ye. Apa susah lagi? Amin nak ambil tu. Yeah. Armor. Kau ada pistol lah ni. RPG. Okay.
Allah. Yeah. No. We are. I don't have that. Do another one. Boom! Ha ha! Take that. Ya, Bi. Udah mati. Udah mati, suami, kok, Ami. Wow. You gonna save me, Ami? You're using my own name. Anjir, tidur, ya? Udah, Bi. Okay, Ani, thank you. Yeah, I'm gonna go.